Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Mingguan Amanz bersama saya, Nisa K. Seperti biasa, kami di Mingguan Amanz akan membawakan anda berita dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Baiklah, minggu ini kita mulakan dengan berita pelancaran peranti Huawei Nova 2i, iaitu peranti kelas pertengahan dengan sokongan dual kamera di bahagian hadapan dan juga bahagian belakang. Ia juga turut menawarkan rekaan hampir semua skrin bersama penggunaan chip Kirin 659 pada harga tawaran RM1,299. Vivo pula telah melancarkan Vivo V7 Plus, iaitu peranti yang memfokuskan kepada selfie 24MP bersama rekaan bingkai nipis pada harga RM1,499. Selain Vivo, Wiko juga telah memperkenalkan Wiko View dan Wiko View Prime dengan rekaan hampir semua skrin pada harga bermula RM849. Bagi membolehkan peranti Nokia 3310 digunakan pada negara maju, pihak HMD Global telah memperkenalkan versi 3G untuknya dengan aplikasi Facebook dan Twitter secara terbina. Selain itu, kamera aksi lasak GoPro Hero 6 Black juga turut dilancarkan pada minggu ini dengan sokongan rakaman video 4K pada kadar 60 frame per second. Pada arena PC, Intel akhirnya telah memperkenalkan CPU Intel Core generasi ke-8 Coffee Lake yang mana boleh didapati seawal 5 Oktober ini. Dalam berita lain, Ubuntu telah menghentikan penawaran image ISO versi 32-bit akibat peralihan besar pengguna yang kini telah beralih kepada sistem 64-bit. Bagi yang menantikan Microsoft Office generasi baru, Microsoft telah mengumumkan Microsoft Office 2019 yang bakal ditawarkan pada tahun hadapan dengan fokus untuk pengguna di rumah dan perusahaan. Sony pula dikatakan bakal hadir dengan rekaan serba baru untuk telefon mereka pada masa akan datang setelah menggunakan pakai rekaan peranti yang hampir serupa sejak kebelakangan ini. Pada arena jaringan sosial, Twitter kini telah mula meningkatkan had aksara untuk sesuatu tweet kepada 280 aksara kepada pengguna Twitter tertentu. Instagram pula telah membolehkan pengguna mengawal jenis individu yang boleh meninggalkan komen pada gambar bagi mengelakkan masalah spam atau pembulian cyber. Di Malaysia, pihak SKMM telah memperketatkan lagi pendaftaran bagi prabayar bagi mengelakkan pendaftaran palsu yang mana pengguna baru perlu mengemukakan bil utiliti bagi pengesahan alamat. Selain itu, Maxis telah memperkenalkan OKYO, iaitu perkhidmatan prabayar baru dengan sokongan tambah nilai secara automatik melalui penggunaan kad debit atau kad kredit. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, sistem operasi macOS High Sierra kini telah sedia dimuat turun dengan penawaran fail sistem baru serta sokongan video HEVC. Bagi peminat permainan Battle Royale pula, Fortnite Battle Royale kini boleh dimuat turun secara percuma untuk pengguna konsol dan PC melalui corak permainan yang hampir serupa seperti permainan PlayerUnknown's Battleground. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz berkenaan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Semoga apa yang kami kongsikan memberi manfaat kepada anda semua dan sokong kami melalui laman amanz.my dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!